Lah, apa sebab nak bawa masuk warga Bangladesh ni? Saya tidak mahu bercakap ini seolah-olah kita menolak warga asing yang bekerja di negara kita, tapi nak masuk kemasukan yang baru kat negara kita. Kita sekarang ni warga tempatan pun tak ada kerja hari ini. Warga tempatan pun tak ada kerja, pengangguran dah semakin meningkat. Saya juga nak kaitkan yang terbaru pula hari ini, kita nak bawa masuk warga Bangladesh, tapi hari ini kita nak tutup orang pergi umrah pula. Saya tak tahu sama ada sebahagian daripada kementerian-kementerian yang ada dalam negara kita ni buat kerja bersepakat ke atau tidak. Kita nak perkara ini untuk perhatian yang pengurusan atasan dan yang berhormat menteri. Insya-Allah. Salinan kami salinan. Akuan perimaan. Jangan sikit. Ada apa-apa yang tuan nak maklumkan? Tadi maklumkan ada persetujuan berjumpa. Ya, saya ingin maklumkan bahawa pihak Kementerian Atasan dan yang berhormat menteri akan berjumpa dengan tuan-tuan pada yang saya dimaklum pada Selasa. Hari Selasa minggu depan. Selasa. Kita confirm temu janji lah, tak payah kami aturkan lagi. Kami kita akan confirmkan. Baik, terima kasih. Terima kasih banyak. Kita mengambil beratlah pandangan daripada pihak tuan-tuan tentang isu pengajian kerja asingnya. Bagi pihak kementerian, we appreciate the concern lah on this issue lah. Kita ambil maklum dan kita ambil beratlah pandangan pihak tuan-tuan. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam kemanusiaan, salam kepengundaan dan salam seluruh rakyat dan masyarakat Malaysia yang berada di Malaysia. Pada hari yang mulia ini, iaitu pada hari Jumaat, selepas daripada kita semua mengerjakan solat Jumaat, Pertubuhan Kemanusiaan Masyarakat Antarabangsa Malaysia MHO bersama juga dengan NGO Persatuan Pengguna Semboyan Malaysia pada hari ini hadir untuk membuat satu serahan memorandum bagi permohonan untuk menangguhkan proses membawa masuk pekerja asing ke Malaysia dan memberikan keutamaan kepada rakyat Malaysia untuk mengisi kekosongan di dalam sektor-sektor kerja yang melibatkan 3D, difficult, dangerous, dirty. Memorandum ini ditujukan kepada Kementerian Sumber Manusia dan memorandum ini dirangka kerana pada 10 Disember 2021 melalui satu kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Yang Berhormat Menteri Sumber Manusia Dato' Sri M. Saravanan telah menyatakan bahawa Kabinet pada awal Disember telah bersetuju untuk menandatangani satu memorandum persefahaman iaitu MOU bersama dengan Kerajaan Bangladesh untuk pengambilan pekerja asing untuk bekerja di Malaysia berkuat kuasa selama 5 tahun sehingga Disember 2026. Ini dia punya memorandum lah. Ini memorandum dia yang telah dikeluarkan pada 10 Disember 2021. Ini gambar yang mana memorandum itu telah ditandatangani di Kuala Lumpur bersama dengan wakil daripada Kedutaan Bangladesh untuk satu persefahaman untuk membawa masuk pekerja asing daripada Bangladesh dalam sektor yang melibatkan 3D. Apa yang kita ingin maklumkan, pihak kami tidak bersetuju dan memohon supaya pengambilan warga asing khususnya daripada negara Bangladesh ditangguhkan buat sementara waktu. Ini adalah kerana umumnya semua tahu bahawa rakyat Malaysia, warga tempatan telah mengalami kesusahan yang berganda bermula daripada pandemik COVID-19 yang mana kita lihat bagaimana terdapat ramai di kalangan rakyat Malaysia terjejas
dari sudut pekerjaan. Ada di kalangan mereka dibuang kerja. Ada di kalangan mereka tutup perniagaan. Ada di kalangan mereka dikurangkan gaji. Sudah tentunya tidak perlu kita ceritakan di sini bagaimana kesusahan yang telah dihadapi oleh warga negara Malaysia setelah berlaku pandemik COVID-19. Ini ditambah lagi dengan bencana banjir yang baru-baru ini berlaku, yang mana telah melibatkan banyak daripada negeri-negeri yang ada. Termasuklah Kandar Yusof telah turun dalam program semboyan kasih. Bagaimana di Kelang, bagaimana di Taman Seri Muda, bagaimana di Shah Alam, bagaimana di Hulu Langat, bagaimana di Mentakat Pahang, di Melaka, di Kuala Pilah dan banyak lagi yang tidak perlu dinyatakan. Dan kita rasa kita semua bersetuju bahawa mood rakyat Malaysia sekarang ini berada di tahap yang tidak stabil, terutamanya dari sudut pekerjaan, peluang pendapatan dan lain-lain lagi. Ini ditambah lagi dengan laporan prospek global bagi separuh pertama 2022 OCBC yang dikeluarkan pada Disember 2021 melaporkan bahawa kadar pengangguran di negara ini masih kekal di paras yang tinggi, iaitu pada 4.6%, manakala kadar pengangguran di kalangan siswazah juga berada di tahap yang terlalu tinggi, iaitu 22.5% atau 37,200 daripada 202,400 orang. Tambahan pula pada ketika ini terdapat lebih kurang 2 juta pekerja asing yang bekerja di Malaysia. Gesaan untuk menangguh membawa masuk pekerja asing. Pihak kami Semboyan dan MSO menggesa supaya Kementerian Sumber Manusia Malaysia, ini bukan Kementerian Sumber Manusia Bangladesh, Kementerian Sumber Manusia Malaysia, memberikan keutamaan dalam mewujudkan pelan-pelan penggajian yang melibatkan rakyat Malaysia. Bukan mewujudkan pelan-pelan kerjasama MOU ataupun pelan-pelan untuk menimbang terhadap penggajian yang melibatkan warga asing, terutama warga asing yang baru nak masuk Malaysia. Umumnya kita tahu bahawa wujud lambakan pekerja asing yang sudah sedia ada di Malaysia. Kita sudah tahu bahawa bukan setakat warga asing, wujud juga kumpulan stateless, individu yang tiada warga negara juga berada di Malaysia. Warga asing dan stateless ini pun belum lagi kita berjaya untuk selesaikan masalah ini. Mengapa perlu kita menambah lagi kumpulan-kumpulan lain untuk datang berada di Malaysia dikala rakyat Malaysia mengalami kesukaran yang berganda? Apa yang saya ingin maklumkan bahawa ketika Jabatan Immigration Malaysia sedang menjalankan satu program yang dipanggil rekalibrasi, untuk pengetahuan tuan, pada tahun 2020-2021 sehingga ke hari ini, sehingga kepada hujung Disember 2021, Jabatan Immigration Malaysia telah melancarkan satu program yang dipanggil rekalibrasi. Apakah tujuan program itu? Untuk melihat, untuk mengambil inisiatif di mana pekerja-pekerja asing yang tidak mempunyai permit dan dokumen yang ada untuk diberikan dokumen bagi mengisi kekosongan sektor 3D. Yang kita tahu, belum ada lagi laporan yang dikeluarkan oleh Jabatan Immigration Malaysia bagaimanakah program ini berjaya atau gagal. Kita tak tahu. Adakah Jabatan Immigration nak kata bahawa berapa ratus ribukah pekerja asing yang telah dikeluarkan permit kerja? Belum lagi tahu. Dan kita juga tidak tahu berapakah jumlah warga asing yang tidak mempunyai dokumen di Malaysia. Itu yang paling penting. Kalau mengikut apa yang dinyatakan oleh mantan Menteri Sumber Manusia yang lalu, Yang Berhormat YB Kulasegren, beliau telah mengeluarkan kenyataan bahawa 4.6 juta warga asing di Malaysia tidak mempunyai dokumen. Itu saya ikut apa yang dinyatakan oleh YB Kulasegren. Kenyataan rasmi daripada Jabatan Imigresi Malaysia
mereka mengatakan bahawa mereka tidak mempunyai data. Berapakah jumlah warga asing yang tidak mempunyai dokumen berada di Malaysia? Isunya, dikala kita tidak mempunyai jawapan dari sudut data, dari sudut berapa ramaikah warga asing yang berada di Malaysia yang tidak mempunyai dokumen, berapa ramaikah yang berjaya didokumenkan melalui pelan rekalibrasi yang dikeluarkan oleh Jabatan Imigresen Malaysia, tiba-tiba muncul satu memorandum of understanding di mana Kementerian Sumber Manusia Malaysia menandatangani satu perjanjian untuk membawa masuk lagi warga pekerja Bangladesh dari luar negara ke Malaysia. Ini yang menimbulkan rasa tidak senang hati di kalangan rakyat tempatan. Kami di peringkat NGO meluahkan perasaan, menyatakan bahawa tiada kewajaran. Kalau nak ada kewajaran tu, lengkapkan dulu laporan. Lengkapkan dulu berapakah jumlah warga asing ada di Malaysia, berapa yang berdokumen, berapa yang belum didokumen dan berapa yang berjaya didokumenkan melalui pelan rekalibrasi. Dari situ baru kita buat satu keputusan. Jadi soalan saya, di atas kajian apa? Di atas kajian apakah Kementerian Sumber Manusia lakukan dalam untuk membuat keputusan untuk membawa masuk pekerja asing baru dari luar negara ke Malaysia? Adakah hanya sekadar permintaan daripada majikan-majikan yang tertentu yang mengatakan bahawa mereka tidak mempunyai pekerja asing yang sedia ada? Adakah kerajaan perlu tunduk dengan desakan daripada segelintir majikan hanya kerana mereka ingin mengambil keuntungan yang lebih dengan menggajikan pekerja asing? Sudutnya maklum bahawa sekiranya ada pihak yang mengatakan bahawa menggaji pekerja asing daripada negara Bangladesh itu murah, itu tidak benar tuan-tuan. Kajian lapangan yang dilakukan oleh MHO bahawa kebanyakan daripada warga Bangladesh yang bekerja dalam sektor 3D berpendapatan 2,500 ke atas. Berpendapatan dalam erti yang kata lain, tidak ada Bangladesh akan bekerja di Malaysia dengan gaji minima 1,200. Kebanyakan mereka hanya bekerja sekiranya mereka ditawarkan overtime dan pendapatan yang lebih 2,500 ke atas. Kalaulah warga Bangladesh pun tidak mahu bekerja dalam sektor yang melibatkan 3D dengan berpendapatan kurang daripada 2,500, takkanlah rakyat Malaysia nak diberikan gaji 1,200. Fikir akal je lah. Jadi apa yang kita ingin nyatakan bahawa sepatutnya Kementerian Sumber Manusia, sebab namanya Kementerian Sumber Manusia Malaysia, bukan Kementerian Sumber Manusia Bangladesh. Sepatutnya Kementerian Sumber Manusia Malaysia ketika melepasi pandemik COVID-19, ketika melepasi bencana dan mengetahui bahawa wujudnya pengangguran sebanyak 4.6%, Kementerian Sumber Manusia perlu memberikan pengumuman ataupun promosi, memberi insentif kepada majikan-majikan untuk menggajikan rakyat Malaysia. Sebagai contoh, boleh dicadangkan kepada majikan-majikan yang mana sekiranya mereka menggajikan orang tempatan, mereka diberikan kadar cukai korporat yang rendah sebanyak 50%. Cadangan yang boleh dipertimbangkan oleh Kementerian Sumber Manusia bersama dengan Lembaga Hasil Dalam Negeri bagi menggalakkan majikan-majikan mengambil pekerja tempatan. Dan cadangan yang lain yang boleh dilakukan juga adalah mencadangkan supaya gaji minima dalam sektor-sektor yang dikatakan 3D ini dibezakan dengan gaji minima biasa. Umumnya tahu bahawa gaji minima 1,200. Kalau kita dah tahu orang tempatan tidak mahu bekerja dalam sektor 3D dengan gaji 1,200, mengapa tidak dinaikkan gaji minima dalam sektor begitu? Kenapa rakyat Malaysia boleh
kait Apple dekat dengan Australia tapi tak boleh kait sawit dekat Malaysia. Apa bezanya? Kait juga. Yang membezakannya adalah gaji. Di sini gajinya rendah, di sana gajinya tinggi. Dan sepatutnya dinilai semula kadar gaji. Kita mencadangkan supaya kadar gaji minima kepada sektor-sektor yang kritikal, yang tidak diminati oleh orang tempatan, dinaikkan. Seperti 2,000 ke 2,500 berdasarkan lokaliti. Sudah tentulah berbeza lokaliti berdasarkan kepada keperluan. Ini boleh mengurangkan kadar pengambilan pekerja asing daripada luar negara. Apa kesan, adakah tuan-tuan faham? Mungkin ramai orang ingat bahawa mengambil pekerja asing ini adalah penyelesaian yang baik. Sebenarnya dia adalah satu langkah yang boleh mewujudkan masalah yang lebih besar. Apakah masalahnya? Masalah yang pertama, pengaliran wang ke luar negara. Mereka bekerja, saya tanya, kalaulah ada pekerja asing bekerja di Malaysia berpendapatan 2,500, adakah tuan-tuan semua yakin bahawa 2,500 ini akan dibelanjakan di Malaysia? Sudah tentu tidak. Wang ini akan dibelanjakan ke negara mereka, sekaligus membawa wang pengaliran asing ke luar negara. Sekiranya kita memberikan pekerjaan kepada orang tempatan, wang ini akan dibelanjakan di Malaysia. Tidak ada pengaliran wang keluar, sekaligus menguatkan institusi ataupun ekonomi negara kita. Ini yang kita nak bagi tahu, bahawa kita mengambil penyelesaian jangka masa pendek, sedangkan masalah jangka masa panjang ni akan timbul. Warga asing yang ada akan bekerja, kemudian mereka membawa wang keluar. Jadi oleh itu, kita dengan ini ingin memberikan satu bukan teguran lah, apa kita panggil? Saranan lah. Saranan. Nasihat dan pandangan kepada Kementerian Sumber Manusia dengan niat yang baik. Bukan dengan niat untuk memburuk-burukkan Kementerian Sumber Manusia. Bukan, tak ada niat. Belakang sikit, hujan. Niat kita adalah Kementerian Sumber Manusia sepatutnya menjadi benteng terakhir dalam menjaga stakeholder. Siapakah stakeholder yang utama kepada Kementerian Sumber Manusia? Sudah tentulah yang melibatkan pekerjaan orang tempatan. Kita merayu kepada Kementerian Sumber Manusia dengan rayuan yang rendah diri, meminta kepada Kementerian Sumber Manusia supaya menjadi pihak yang menyaring dan menghalang semaksima yang mungkin kemasukan warga asing baru ke Malaysia. Siapakah yang kita nak harapkan lagi kalau bukan Kementerian Sumber Manusia? Siapakah agensi kerajaan lain-lain yang kita nak harapkan kalau bukan Kementerian Sumber Manusia? Sudah tentulah kalau kita letakkan ini kepada pihak majikan, majikan hanya berfikir soal keuntungan kerana mereka ingin memaksimalkan keuntungan. Tanggungjawab sosial kepada rakyat tidak ada. Jadi inilah tugasan yang perlu dibawa oleh Kementerian Sumber Manusia demi memastikan kelangsungan hidup rakyat tempatan. Percayalah, membawa masuk pekerja asing daripada luar ke Malaysia bukanlah satu perkara yang dilihat dari dalam sudut yang baik dalam jangka masa yang lama. Cubalah memberikan pelan-pelan yang lebih bagus. Macam saya cakap tadi, minta supaya syarikat korporat memberikan insentif menaikkan tangga gaji minima dalam sektor-sektor yang melibatkan kritikal seperti 3D supaya dapat menarik minat warga tempatan. Dan sekiranya tidak berminat, saya selalu cadangkan sebelum ni, supaya digunakan kumpulan stateless, individu yang tiada warga negara, yang tidak mempunyai kerakyatan asing. Lebih bagus kita gunakan mereka kerana mereka ini lahir di Malaysia, tidak mempunyai kewarganegaraan asing dan tidak akan berbelanja di luar. Mereka akan menggunakan perbelanjaannya hanya di Malaysia. Betul. Dan sekaligus menguntungkan negara kita. Dan pihak kami dengan ini membantah, merayu kepada Kementerian Sumber Manusia supaya menangguhkan buat sementara waktu sehingga kajian-kajian yang lebih mendalam dapat dilakukan.
tunggulah pengumuman daripada Jabatan Immigration Malaysia dulu. Bagaimanakah kejayaan program rekalibrasi yang melibatkan permit kerja ini berjaya atau tak berjaya? Saya lihat Jabatan Immigration Malaysia telah membuat banyak promosi seperti memberikan permit kerja kepada warga asing yang telah sedia ada. Saya lihat mereka memudahkan kuota bagi pekerja untuk mendapatkan warga asing yang sedia ada untuk bekerja di Malaysia. Mengapa perlu dibawa lagi dari luar masuk ke Malaysia? Cukuplah yang anda ada pun dah tak larat dah. Tak larat nak tampung. Kenapa? Kenapa tuan-tuan? Saya bukan marah, saya bukan marah. Saya merayu. Saya merayu tuan, bukan marah. Saya merayu meminta kepada Kementerian Sumber Manusia khususnya Yang Berhormat Dato' M. Saravanan yang saya hormati. Yang saya hormati. Saya memohon jasa baik Dato' M. Saravanan untuk menggunakan daya patriotisme Dato' Seri M. Saravanan dalam menjaga keluarga Malaysia yang sedia ada. Tak payah bawa keluarga baru dah ni. Keluarga yang ada ni pun tak larat nak jaga. Sayangilah Malaysia kita ni. Sayangilah rakyat Malaysia kita ni. Tunjukkan sifat patriotisme anda melalui menghalang buat sementara pekerja asing yang ada untuk memberikan tumpuan kepada pekerja Malaysia dan pekerja yang sedia ada untuk didokumentasikan. Adakah tuan-tuan ingat bila pekerja yang baru masuk ni, pekerja yang sedia ada akan keluar? Belum tentu tuan-tuan. Belum tentu tuan-tuan. Bila tuan-tuan bawa masuk yang ada ni pun belum tentu kita dapat keluarkan mereka. Kita tak mampu untuk membuat tangkapan untuk keluarkan mereka. Dan saya menggesa kepada majikan, dikala semua kesusahan rakyat yang ada, tunjukkanlah patriotisme yang anda. Kalau boleh tolonglah gajikanlah orang Malaysia. Jangan dilihat mahal murah. Kalau tuan-tuan tengok, menggajikan pekerja asing tak murah tuan-tuan. Yusof, tak murah Yusof. Cuba kita tengok kan, nak bawa masuk pekerja asing, nak kena bayar levy. Habis duit bukan sikit-sikit. Nak kena bayar approval. Ya, betul. Nak bayar calling visa. Berapa banyak yang dapat kena bayar nak bawa masuk? Nak kena bayar recruitment fees daripada ejen. Hospitality semua. Saya bimbang ni tuan-tuan, saya bimbang. RM15,000 ha. Habis umumnya ya? Kita tahu hampir 15,000. Kajian lapangan ni, kajian lapangan yang kita kaji secara lapangan mendapati bahawa seorang pekerja Bangladesh yang masuk ke Malaysia, mereka perlu membayar sekitar RM15,000 ke RM20,000. Soalan saya, adakah ini yang ditunggukan? Adakah kita sekarang menyalahkan? Kita baru ini pengumuman daripada Kerajaan Amerika Syarikat melalui Jabatan Negara Amerika Syarikat mengumumkan bahawa Malaysia telah jatuh ranking dari sudut pemerdagangan manusia kepada tier 2 ke tier 3. Soalan saya, adakah kita nak mewujudkan pemerdagangan manusia yang berlesen untuk membawa masuk lebih ramai lagi mangsa-mangsa pemerdagangan masuk ke negara kita? Ini soalan, adakah? Bukan tuduhan, soalan. Soalan. Adakah? Kerana kita semua tahu dalam banyak-banyak warga negara, mengapa ejen begitu berminat untuk membawa masuk warga negara Bangladesh? Kenapa tak minat sangat Nepal? Kenapa tak minat sangat Indonesia? Kenapa begitu minat sangat warga Bangladesh? Adakah ini satu kartel pemerdagangan, wujud kartel pemerdagangan manusia yang berlesen? Soalan, bukan satu tuduhan. Adakah? Mati nak jawab. Adakah? Ini soalan, bukan satu tuduhan. Kenapa di kala kesusahan ini, isu pekerja asing calling visa dibawa masuk? Dan mengapakah MOU yang pertama ditandatangani dengan kerajaan Bangladesh? Saya tak membuat tuduhan. Saya tidak mempunyai asas terhadap tuduhan ini. Ini merupakan rumus yang dipercakap oleh orang-orang bawahan. Saya minta dan saya tidak menuduh mana-mana pihak. Saya hanya menyatakan dengan tujuan saya adalah supaya kita dapat mencegah daripada sindiket-sindiket ejen yang ada untuk cuba membawa masuk pekerja asing, terutamanya dari Bangladesh. Kerana percayalah,
akan wujud isu pemerdagangan manusia kerana mereka ini akan membayar dengan jumlah yang banyak hanya sekadar untuk masuk Malaysia untuk bekerja di Malaysia. Adakah wujud lagi kartel pemerdagangan manusia yang berlesen? Ini soalan yang saya nak tanya kepada Kementerian Sumber Manusia. Adakah ini masih lagi wujud atau tidak? Saya tidak menuduh, saya hanya bertanya. Saya meminta risiko-risiko dengan menyatakan risiko-risiko ini. Risiko kepada orang tempatan, risiko terhadap pemerdagangan manusia, risiko terhadap ekonomi kita. Ini boleh membuktikan bahawa kemasukan warga asing daripada luar negara perlu ditangguhkan buat sementara waktu dan perlu dikaji semula, dinilai semula sehingga kerajaan mempunyai laporan yang tepat terhadap keperluan untuk mengambil warga asing daripada luar negara untuk masuk ke Malaysia. Ini pendirian kita. Sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya saya pun nak cakap pun Dato' Hisham dah sampai semua. Cuma saya kadang-kadang kurang faham. Adakah Kementerian Sumber Manusia ini tidak membuat sebarang kajian? Kita tidak menuduh, tapi kita kadang-kadang nak bertanya. Dan pertanyaan ini saya rasa ramai orang dah tanya dah pun, kan? Dengan keadaan hari ini pandemik, berlakunya pandemik COVID-19 ni daripada bulan 3 tahun lepas 2020, fasa demi fasa, PKP demi PKP, kehilangan kerja, musibah banjir yang baru-baru ni saya pergi di apa ni beberapa daerah dan negeri-negeri yang disebut oleh Dato' Hisham tadi, semua orang sedang melalui musibah, ujian yang sangat besar. Pertama, kehilangan kerja apabila berlaku COVID-19, kehilangan pendapatan pada bulan 3 tahun lepas, kehilangan pendapatan. Bila ada yang kehilangan kerja, ada yang dibuang kerja, ada yang syarikat ditutup, ada yang bermacam-macam perniagaan ditutup. Ini boleh kira-kira masyarakat negara tempatan kita di negara kita ni, baik orang Melayu ke Cina ke India, hari ini banyak yang dalam keadaan orang kata Melayu ujian yang sangat berat di negara kita. Kena pula baru-baru ni musibah banjir yang besar berlaku di negara kita. Jadi kita lihat hari ini ujian demi ujian. Kita tidak menolak tentang musibah yang Allah bagi kepada kita, Tuhan bagi kepada kita, tidak. Tapi hari ini saya tak tahu dalam keadaan yang sebegini, bagaimana Kementerian Sumber Manusia boleh, adakah tidak membuat kajian tiba-tiba nak buat satu perjanjian nak bawa masuk warga Bangladesh di negara kita. Okey, pertama saya nak jelas dekat sini, kita tidak menafikan warga Bangladesh, warga Nepal ke, warga Myanmar ke, warga Indonesia ke yang datang bekerja di negara kita ini banyak juga membantu kita selama ini. Kita tak boleh nafikan benda ni. Tetapi hari ini dalam keadaan pandemik yang hari ini bukan pandemik yang biasa-biasa hari ini. Pengangguran meningkat tahun lepas berlaku sampailah kalau tak silap saya pada Februari 2021. Kalau tak silap saya, saya mendapat laporan lebih kurang 2 juta lebih pengangguran meningkat. Kerana apa? Kerana mereka dah tak boleh berniaga dah. Perniagaan dah banyak kehilangan perniagaan, terpaksa buang kerja, gaji dikurangkan dan sebagainya. Jadi hari ini saya tak faham apa yang sebenarnya yang dilakukan oleh Kementerian Sumber Manusia ataupun kita tujukan kepada YB Menteri kita lah. YB Menteri kita sebenarnya kalau kita nak sekolahkan pun kita tak boleh. Kita bukan orang yang layak untuk nak bercakap benda ni. Tapi kadang-kadang hari ini dengan keadaan begini sekalipun kita boleh lihatlah apa sebab nak bawa masuk warga Bangladesh ni. Saya tidak mahu bercakap ini seolah-olah kita menolak warga asing yang bekerja di negara kita. Tapi nak masuk kemasukan yang baru kat negara kita. Kita sekarang ni warga tempatan pun tak ada kerja hari ini. Warga tempatan pun tak ada kerja, pengangguran dah semakin meningkat daripada 2 juta lebih. Dan saya tak tahu laporan yang terbaru sampai bulan 1 2022 ni, tak tahu berapa banyak lagi pengangguran meningkat. Kalau ikutkan kawan-kawan saya saja, syarikat-syarikat banyak peringkat yang telah tutup. Saya juga nak kaitkan yang terbaru pula, hari ini kita nak bawa masuk warga Bangladesh, tapi hari ini kita nak tutup orang pergi umrah pula. Saya tak tahu sama ada sebahagian daripada apa kementerian-kementerian yang ada dalam negara kita ni buat kerja bersepakat ke atau tidak. Kita nak bawa warga Bangladesh masuk ke Malaysia lagi, tapi umrah nak ditutup pula untuk masyarakat apa orang Islam negara kita tak boleh pergi umrah pula. Last minute bagi tempoh dalam masa 1 minggu saja ditutup untuk tak boleh nak pergi umrah. Berapa banyak syarikat-syarikat orang Islam, orang Melayu yang hari ini, warga tempatan yang hari ini baru nak mula hidup. Tapi kadang-kadang sebab itu saya lihat Kementerian Sumber Manusia ni perlu, saya tak tahulah. Tapi saya rasa dalam isu ni SPRM kena masuk campur lah. Sebab ini mesti ada sesuatu benda yang tak berkena. Kemungkinan mungkin YB Menteri tak tahu ataupun
apa ni, KSU pun tak tahu, TKSU pun mungkin tak tahu. Tetapi hari ini SPRM sudah mula membuat satu risikan lah. Kenapa beria-ia sangat nak ambil dan lanjutkan tempoh dalam MOU selama 5 tahun? 5 tahun, bukan satu tempoh yang pendek, 5 tahun. 5 tahun ini saya tak tahulah berapa banyak, berapa ratus ribu orang boleh masuk ke negara kita ni. Dan kita tak boleh nafikan mereka datang ke sini, sebahagian besar ada yang beranak pun dekat sini. Ada yang melahirkan, walaupun kita kata mereka tak boleh melahirkan dekat sini, tak boleh berkahwin dan sebagainya. Jadi sebab itu saya tidak menolak warga asing yang ada di negara kita. Yang dah ada, yang ada pun tak buat bancian. Bancian secara penuh, laporan pun kita tengok. Ada yang kata lebih kurang warga asing lebih kurang dalam 2 juta apa 4.6 juta. Tapi kalau kita lihat daripada vaksin saja, vaccination punya program, saya ingat lebih kurang 44 juta lebih daripada 45 juta orang yang di vaccination. Bermaksud divaksinasi rakyat Malaysia lebih kurang 30 juta lebih ya. Jadi mana datang lagi 10 juta lebih lagi itu? The numbers of mana dapat balance lagi tu. Bermaksud saya rasa bukanlah 4 juta lebih orang yang divaksinasi dekat negara kita ni. Lebih daripada 10 juta orang yang tidak dengan sama warga asing ataupun settlers ke whatever lah. Tapi yang nak cerita hari ni, banyak orang yang dah ada ini pun kita tak dapat buat bancian secara tepat, laporan secara tepat oleh immigration, oleh Kementerian Sumber Manusia. Jadi ini kenapa kita nak bawa masuk lagi orang luar? Bukan bermaksud kita ni menolak, selama ni kita macam lupa, tak kenang budi. Tidak begitu. Kita kenang budi siapa pun datang yang bekerja kat negara kita. Tapi hari ini boleh tak kita fokuskan kepada utama Kementerian Sumber Manusia, buat kajian, buat satu orang kata, buat satu apa ni, bagaimana kita kita kajian. Buat bukan kajian, maksudnya kita buat pemulihan untuk pekerja warga tempatan yang ada di negara kita. Kalau kita lihat hari ini, macam disebut oleh Datuk Isyam tadi, untuk 3D ni, orang tak nak kerja, siapa yang nak kerja bawah gaji 1,500 dengan keadaan sekarang ni? Cuba cakap dengan saya ni yang ada kat sini, mampu ke hidup dengan 1,500? Susah pasti tak. Dan warga asing sendiri pun tidak mahu bekerja dengan nilai yang gaji 1,500. Saya rata-rata, dan saya juga pernah juga ada warga asing berkhidmat dengan saya untuk bekerja pun, paling kurang gaji dia nak 2,000 paling kurang. Sebab apa? Belum campur OT. Belum campur OT, allowance lagi. Kadang-kadang makan dia pun kita percumanya sebagai pun. Hostel lagi. Sebab itu saya rasa kenapa kita tidak adil kepada warga tempatan? Kenapa kita, Kementerian Sumber Manusia, tidak boleh berbincang dengan syarikat-syarikat corporate dan sebagainya yang adil dengan kita untuk menaikkan taraf gaji ini kepada warga tempatan? Kalau saya pasti, kalau gaji minimum sebanyak 2,500 diberikan basic kepada untuk sektor 3D ini, pasti ramai yang akan bekerja. Sebab kerja tahulah, bukan kerja yang mudah, bukan kerja yang bersih, kerja yang memerlukan kotoran dan sebagainya. Sebab itu saya lihat hari ini Kementerian Sumber Manusia kenalah buat kajian betul-betul. Tolonglah jangan rosakkan hati kita lagi, tolong jangan sakitkan hati lagi rakyat Malaysia. Kita dah makin sakit. Sakit dengan PKP, sakit dengan musibah banjir, sakit lagi dengan hari ini hilang kerja, sakit lagi dengan kadang-kadang kenyataan sebahagian kecil daripada orang-orang politik yang menyakitkan hati kita. Lepas tu hari ini umrah pula tak boleh nak buat umrah. Hari ini kita pula, saya jadi tak faham. Dalam keadaan pandemik macam ni, kita patutnya kejar untuk balik jumpa Tuhan, jumpa Allah. Tapi kita sekarang ni bawa orang lagi daripada Tuhan. Saya minta maaf, di Malaysia ni kadang-kadang dah makin hari dah makin pelik dengan keadaan dan rumusan-rumusan yang dibuat oleh sebahagian orang di dalam kabinet. Sebab kadang-kadang kita tengok contoh, saya minta maaf, saya penyokong bola, saya memang minat tengok bola. Stadium bola boleh je penuh, tak ada masalah, tak ada penjarakan sosial. Tapi kenapa masjid sampai hari ini kita masih lagi tak boleh rapatkan soft? Ini yang benda-benda yang kadang-kadang perlu kaji, yang bab-bab macam ni, yang benda yang ada kat negara kita. Tapi hari ini nak bawa warga asing masuk ke dalam negara kita, kadang-kadang saya rasa mungkin orang-orang dalam kementerian ni semua bijak pandai. Memang bijak pandai, kita tak nafikan pasal mereka layak dia duduk situ. Tapi kita ni pasal golongan marhain, melihat underground macam mana orang susah, orang tak ada duit, orang tak cukup sampai mencuri nak beli susu anak sebagai. Inilah keadaan yang sedang berlaku di negara kita, dan jangan kita pura-pura tak tahu. Jadi sebab itu saya lihat hari ini, tolonglah kalau benar hari ini ada pertemuan pada hari Selasa ni bersama dengan siapa yang ada? Babi Menteri. Babi Menteri. Tak, kita sekarang ni bukannya nak bergaduh. Kita tidaklah menuduh. Tapi hari ini tolonglah bila buat satu-satu keputusan, tolonglah rujuk kepada orang-orang yang di bawah ni. Rujuk dengan NGO ke, rujuk dengan penduduk setempat ke. Sebab jangan membuat surface yang atas saja. Nampak yang di atas je. Nampak kepada, ni kalau aku buat masuk warga asing ni akan menyelesaikan masalah. Kita ada masalah di negara kita yang perlu diselesaikan, yang kita nak pergi selesaikan masalah negara luar apa.
kan, yang kita nak pergi bawa masuk negara luar punya. Kita selesaikan masalah pekerjaan mereka, tapi masalah warga tempatan kita tak selesaikan. Ini yang kadang-kadang mana satu prioriti yang saya rasa pelik sangat. Kan kita selalu nak selesaikan benda yang di luar, tapi kita tidak mahu selesaikan perkara yang ada dalam negara kita. Kita ambil jalan mudah, shortcut boleh, tak ada masalah. Nak ambil shortcut, nak jalan mudah untuk menyelesaikan masalah negara kita boleh. Tapi tolonglah buat itu menjadi keutamaan rakyat dulu. Ha, tolonglah. Inilah benda yang saya rasa saya pun dah malas nak cakap sebenarnya. Apa yang nak saya sampaikan semua Dato' Hisham dah sampai, kita pun dah bersepakat. Cuma hari ini kita harap jangan lagi saya nak ambil peluang ni juga nak bercakap, janganlah ada lagi kementerian-kementerian yang kadang-kadang buat kerja, kadang-kadang tidak merujuk kepada keadaan semasa yang berlaku di negara kita. Sebab itu kita pun kadang-kadang dah jadi mula, dah jadi naik muak. Sebenarnya kita pun malas nak datang kat sini, nak buang masa. Apa datang sini? Kita pun muka bukannya muka yang ada harga tinggi sangat nak datang ke sini. Tapi sebabkan kita melihat keadaan kadang-kadang nak kena bergaduh jugalah. Rasa-rasa macam nak baling kasut ni, tahu tak? Nak baling kasut ni barulah rasa diorang nak sedar. Ini yang benda yang menyakitkan hati, tahu tak? Sebab itu saya lihat ini, tolonglah kita harap-harap pertemuan pada hari Selasa ini mendapat pencapaian dan kena adakan sidang media dengan secepat mungkin dan memberi pengumuman balik kepada rakyat Malaysia yang semua tengah marah ni. Ramai yang sedang marah. Tapi kami membuat keputusan drastik untuk tidak mengumpulkan semua NGO, kita buat secara MHO dan juga Persatuan Pengurus Pemain Malaysia. Kalau ramai, saya pun tak tahulah. Kadang-kadang kita pun dah jadi macam dah hilang sabar tau. Apa ni? Dato' Hisham. Pasal apa? Kadang-kadang mereka buat, lepas tu kejap lagi, minta maaf balik. Ni kita test rakyat Malaysia ni, kita cakap macam ni dulu. Orang marah, sorry kita itu hari sebenarnya tersilap. Sebenarnya kita nak cakap macam ni. Sebenarnya bukan sekarang. Bukan sekarang. Mungkin 5 tahun akan datang. Ini yang benar-benar yang kadang menyusahkan kadang-kadang rakyat Malaysia, yang kita tolonglah buat plan pemulihan balik untuk negara kita dulu. Fokus kepada masyarakat tempatan yang sekarang ni yang terkesan dengan musibah banjir, yang hilang kerja. Ini yang menjadi fokus utama dulu. Jadi itu saja. Saya pun tak nak cakap panjang-panjang pasal kalau cakap nanti saya takut saya jadi marah pula. Jadi itu saja. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cakap beri. Ada siapa-siapa nak sampai? Jadi kita mengumumkan bahawa YB Menteri telah menyatakan kesediaan untuk berjumpa dengan pihak NGO ni, kita ni, untuk perbincangan lanjut. Saya beri kredit pada dia lah sebab dia respon yang terus bagi membincangkan isu ni pada hari Selasa 10 pagi bertempat di Kementerian Sumber Manusia. Ini telah yang nyatakan tadilah. Jadi kita akan hadir dan kita mengharap ada perbincangan yang baik ke arah penangguhan. Kita tak minta benda lebih-lebih pun. Kita minta penangguhan sementara. Sementara apa? Sementara ada laporan khas yang dibuat oleh Jabatan Immigration Malaysia mengenai program yang sedia ada. Lepas tu kita timbang balik apakah laporan yang telah ada. Jangan kita buat keputusan melulu membawa masuk orang baru di kala yang ada dalam ni pun kita tak tahu nak selesaikan macam mana. Tak ada dokumen. Beberapa ramai stateless yang tak ada dokumen tu. Siapa nak tahu? Okey, kenapa tak ambil kalau betul nak buat untuk program 3D, untuk pembersihan 3D ni, kerja sektor 3D, panggillah stateless buat. Betul. Ambil mereka stateless. Ambil kerja kepada stateless. Kata keutamaannya pada orang Malaysia, naikkan tangga gaji. Kata tak adalah juga. Beri kepada kumpulan stateless. Bagi kepada stateless. Kalau betul-betullah kata nak bagi warga asing, okey, bagilah kepada stateless pun dianggap warga asing. Bagi kepada yang ada kat negara kita, yang memang lahir kat negara kita, yang kita sekarang ni yang sibuk sangat nak pergi cari kat luar. Please lah, kita pun tak nak cakap what the hidden apa yang you all buat, tapi you tahu sendirilah. Jadi jangan sakitkan hati rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia dah mula dah sakit hati banyak sangat dah. Okey. Ada soalan? Soalan. Berapa ramai stateless? Itu yang menarik ialah saya ada pergi ke immigration Sabah. Maklumat yang di Sabah, maklumat yang saya dapat di Sabah telah dikeluarkan sejumlah lebih kurang 60,000 pemegang IM13 yang berdaftar. Itu yang berdaftar. Yang tak berdaftar ni yang masalahnya. Yang tak berdaftar melalui anggaran lapangan, bukan data yang tepat, bukan data tepat. Kalau jumlahnya berada di Sabah lebih daripada 1.5 juta kumpulan stateless yang berada di Sabah dan sedah berada di Semenanjung. Kerana tidak mempunyai rekod, tiada rekod. Kita tiada, yang sedihnya kita tuan, saya beritahu, kita dah lah tak ada rekod berapa, kita dah lah tidak ada. Saya pernah bertanya dengan pihak Jabatan Immigration Malaysia, berapakah rekod warga asing yang tidak mempunyai dokumen? Dia cakap jawapannya tiada rekod. Itu jawapannya. Jawapannya tiada rekod.
Kita tidak tahu berapa ramai yang masuk melalui pintu yang sah, tak keluar. Tak, dalam masa yang sama pula, mereka sebahagia ada yang ditangkap yang, dan duduk di dalam apa depo lebih daripada satu tahun. Itu pun ada. Sebab tu kita kadang-kadang tak selesai masalah kat negara kita. Kita tak sibuk cari orang kat luar masuk kat Malaysia. Kejap lagi dokumen tamat tempoh masuk pula dekat dalam depo. Ni benda yang kadang-kadang tak masuk akal. Apa itu bukan? Itu UN pelarian. Itu pelarian. Itu Rohingya. Itu pelarian. Ini kita cakap stateless ni, bukan pelarian. Yang lahir di sini ada sijil lahir tetapi tidak punya kewarganegaraan luar. Banyaknya daripada asal di Sabah lah. Jadi poin kita adalah kita tak ada data. Saya kata kita tak ada data. Kita tak ada kajian pun untuk buat data tu. Jabatan Immigration tidak mempunyai data. Berapa ramai warga asing yang tidak mempunyai dokumen? Tiada data. Kementerian Sumber Manusia saya yakin tidak mempunyai data. Berapa ramai warga asing? Bagaimana kita membuat satu keputusan dikala kita tidak mempunyai data? Ini soalan saya. Kalau kita tak mempunyai data dan kita buat keputusan, bukankah itu mempunyai isu terhadap keselamatan? Betul. Lebih baik kita tangguhkan buat sementara waktu atas nama keselamatan demi untuk mengumpulkan data yang tepat, rekod yang tepat. Berapa ramaikah jumlah warga asing yang ada? Dan daripada situ baru kita buat keputusan. Kita tengok program vaksinasi pun kita boleh nampak dengan jelas. Penduduk Malaysia ada lebih kurang 30 lebih juta. Tak lebih daripada 33-34 juta. Tapi program vaksinasi yang pertama untuk first dose pun lebih daripada 40 juta. 40 juta lebih. Saya ingat lebih kurang 45-46 juta. Lebih kurang macam itu numbers. Maksudnya 10 juta adalah... Maksudnya di dalam... Lebihan. Jadi sekarang ini bancian ni buat tak ni? Ini buat bancian ni dulu. Betul. Cuba bayangkan kalau jenayah berlaku di negara kita. Kita tidak mempunyai rekod, tak mempunyai database. Apa jadi? Lepas hari ini kita boleh, kalau kita di Malaysia, semua orang akan tamperin. Kalau sebagai pemilik kad pengenalan, MyCard. Tapi dia orang tak ada. Jadi kalau berlaku jenayah, berlaku pembunuhan, contohlah, siapa yang nak kena tanggung? Saya tidak mengatakan bahawa warga asing yang duduk negara kita ni membuat jenayah. Tapi sekiranya ada yang melakukan jenayah, di mana kita nak mendapat? Mesej kita jelas sebenarnya. Mesej kita tidak mahu memburukkan mana-mana kumpulan. Tak ada. Kita tidak mahu memburukkan warga asing, warga stateless. Bukan. Kita bukan. Itu poin dia. Poin dia, selesaikan masalah yang sedia ada sebelum membawa masuk benda orang yang baru. Selesaikan sedia yang ada. Kajian yang tepat. Kita tiada kajian, kita hanya membuat andaian, hanya berdasarkan suara tertentu daripada NGO-NGO tertentu yang mewakili majikan dan kita membuat satu keputusan berdasarkan itu tanpa kajian yang tepat daripada Jabatan Statistik Negara ataupun jabatan-jabatan yang berkaitan. Saya bukan minta benda yang lebih, tuan-tuan. Saya hanya minta penangguhan. Penangguhan sehingga bila? Sehingga kajian yang lebih tepat dapat dilaksanakan daripada PDRIM, daripada Jabatan Statistik Negara, daripada Jabatan Immigration Malaysia untuk kita mengetahui situasi kita. Betul. Sebelum kita membuat keputusan. Sebab tuan, kena faham tuan-tuan, dia tak ada andu tau. Bila dah masuk tu nak keluar tu susah. Betul. Ingat senang-senang ke? Ingat ayam ke nak angkat nak berkeluar macam senang-senang? Bukan. Dah masuk tu dia dah tak senang dah nak keluar. Berapa banyak kita punya anggota Immigration nak kawal? Berapa banyak? Adakah kita ada jutaan pekerja asing? Adakah kita ada jutaan pegawai Immigration? Kita hanya ada ribuan saja pegawai Immigration. Macam mana kita nak kendalikan? Berapa banyak ke depo tahanan? Berapa banyak? Sebab itu tengok Jabatan Immigration Malaysia, pening kepala dia orang ni nak mengendalikan semua orang ni. Jadi tolonglah tuan-tuan, minta Kementerian Sumber Manusia. Saya ni rasa Kementerian Sumber Manusia ni satu kementerian sumber. Jangan sampai saya rasa Kementerian Sumber Manusia Malaysia ni dah jadi Kementerian Sumber Manusia asing. Hari ini saya masih lagi rasa Kementerian Sumber Manusia ni Kementerian Sumber Manusia Malaysia. Jangan sampai satu hari nanti semua orang panggil Kementerian Sumber Manusia asing. Tolonglah, anda adalah kementerian yang bertanggungjawab menjadi menjaga kepentingan. Betul. Kepentingan warga negara Malaysia, terutamanya khususnya di sini. Itu saja daripada saya. Mohon maaf kalau terlebih cakap. Minta maaf juga, saya pun begitu juga. Okey, ada apa lagi? Tak ada. Baik, jom.